sebarang rancangan ataupun permohonan untuk membuat sebarang perhimpunan perlu mengikut peraturan dan undang-undang yang sedia ada. Mengikut di bawah Section 91 Akta Perhimpunan Aman 2012. Mana-mana pihak yang ingin menganjurkan sebarang perhimpunan perlulah membuat permohonan 5 hari daripada tarikh sebelum perhimpunan tersebut diadakan. Itu yang pertama. Yang kedua, permohon ini juga perlu mendapat kebenaran daripada pemilik premis ataupun kawasan tersebut. Dalam konteks ini, saya difahamkan perhimpunan ini akan diadakan di kawasan Sogo. Mereka perlu mendapat kebenaran daripada DBKL dan juga Sogo. Dan permohonan ini dia kata perlu 5 hari sebelum tarikh perhimpunan tersebut diadakan. Kalau itu 2 hari inilah yang terakhir. Dan yang ketiga, mestilah tidak ada bantahan daripada masyarakat yang berada di sini. Mungkin pemilik-pemilik kedai-kedai ataupun Sogo yang akan membuat bantahan dalam masa 48 jam. Itu syarat-syarat yang perlu dipenuhi oleh mana-mana pihak yang ingin membuat perhimpunan sebagainya lah. Dan saya harap dia orang buat ikut prosedur lah. Kalau tidak ikut prosedur, kita akan ambil tindakan.